Assalamualaikum. Di sini ada tugasan baru iaitu group project. So saya dah upload di portal, so boleh tengok dekat nombor 12 ni, group project. Okay, masuk sini. Lepas tu kita ada saya ada sertakan dua file di sini, iaitu satunya adalah instruction dan yang lagi satu adalah format untuk projek ni lah. Okay, so kita tengok instruction dulu. Kita go through instruction ni satu persatu supaya untuk memudahkan pemahaman awak macam mana nak buat projek ni. Okay. Jadi ini adalah instruction project. Okay, student need to do any mini case study based on static engineering problem. Okay, so awak kena cari satu case yang ada kaitan dengan masalah statics ni. Okay, lepas tu this case study need to represent two chapters of this course: 3D problem on force and moment. Okay, so case yang awak pilih tu kena ada kaitan dengan masalah 3 dimensi untuk force dan juga moment. Okay, kalau awak rujuk balik mungkin lecture nombor daripada lecture nombor 5 ke atas lah, tak silap saya, 5 ke atas. Okay. Therefore, please do well preparation for your project. Make sure to submit a progress report end of week 14. Okay, yang ini keliling baru kita kata sebelum bulan 7 adalah final exam. So jadinya dalam bulan 6, akhir bulan 6 tu lah nak hantar projek ni. Given based on the project rubric. Okay, jadi so ini adalah elemen-elemen yang awak kena buat untuk projek ni. Yang pertama sekali adalah prepare group Gantt chart for a better plan for your project. Okay, so awak kena buat Gantt chart Gantt chart untuk plan awak punya projek, perjalanan projek awak. Okay, yang kedua, sketch or design your model manually using software SolidWorks, AutoCAD. Okay, yang ini tak apa, saya akan terangkan yang ini lebih detail kemudian. Okay, yang ketiga, prepare your group report and slide presentation. Okay, so ada dua dokumen yang awak kena buat. Yang pertama adalah group report dan yang kedua adalah slide presentation. Okay, dalam group report dan slide presentation tu awak kena describe, yang pertama describe the problem breakdown and problem statement, ini yang pertama. Yang kedua, explain objective of the project. Lepas tu describe 4 to 5 literature study and define limitation or assumption based on literature. Okay, so ini semua benda yang awak kena masukkan dalam report. Lepas tu show project Gantt chart, reproduce the 3D model based on actual problem, reproduce free body diagram theory based on certain case study, calculate the force and moment value based the free body diagram and conclusion of the project. Okay, yang keempat, submit full report. Okay, so elemen ni semua awak kena masukkan dalam awak punya report. Okay, so dia punya flow pun kena ikut lah. Yang pertama kena buat problem background, problem statement. So yang kedua objektif. So kena ikut dia punya step dia. Tak boleh, kena ikut tertib dia. Boleh satu tak boleh cacar mambah lah. Describe literature, kena buat literature study. Okay, so saya akan terangkan setiap elemen-elemen ni nanti.
Kemudian ini submission guideline. Okay, project report minimum kena 40 page, termasuk front cover dan juga appendix. Okay, so yang ini untuk report. Lepas tu presentation mesti dalam bentuk recorded video. Okay, so awak kena record lah awak punya present tu dalam bentuk CD atau sebagainya. Kita tak akan buat face to face punya presentation. Saya akan nilai berdasarkan awak punya rakaman video tu lah. Okay, so yang ini project submission. Yang pertama project report. Binding hard copy ni kena buat dua, satu hard copy, satu soft copy. Soft copy kena masukkan dalam CD atau DVD. Lepas tu yang hard copy ni untuk report sajalah. Okay. Lepas tu yang video presentation ni soft copy saja, masuk dalam CD yang sama dengan report ni tadi. Dan juga slide presentation awak. So kalau dalam video tu, dalam video presentation tu, awak akan terangkan gunakan slide kan. So slide tu masukkan dalam CD ni lah. Okay. Okay, lepas tu report. Okay, ini assessment rubric. So awak boleh tengok lah apa yang dinilai. So nanti boleh tengok apa yang dinilai tu, awak boleh target lah macam mana awak nak dapatkan markah yang lebih. Okay, contohnya kita ada dua dokumen kan yang kena hantar, iaitu report dan juga presentation. So kalau tengok report ni, okay, tengok setiap dia punya macam problem statement, objektif, setiap flow tu, project Gantt chart, lepas tu demonstrate 2D and 3D model, demonstrate free body diagram, lepas tu kira cause and moment, lepas tu conclusion. Okay, so yang setiap ni akan dinilai. So tak boleh ada elemen-elemen yang tertinggal lah dalam report tu, nanti awak tak dapat markah untuk elemen yang awak tak buat tu lah. Contoh tak buat objektif ke. Okay. So nanti markah paling tinggi kalau awak tengok weightage kat sini adalah yang nombor 4 ni, synthesize the force and moment value based on the diagram. Okay, so yang ini calculate, awak kena buat simply kena buat calculation punya analysis lah. Okay, so yang ini kena buat betul-betul lah sebab markah dia agak tinggi. Okay, yang free body diagram ni pun kena define free body diagram tu betul-betul sebab markah dia pun tinggi. So yang ini untuk report saja dia punya marks dia 75 out of 100. Okay, presentation 25%. So total 100%. So 100% ni kalau carry marks dia jadi 20%. Okay, untuk project carry marks untuk project 20%. Okay, so yang presentation ni, so kena ni lah, describe, problem statement, show, demonstrate. Setiap team member kena present. So kalau ada team member yang tak present, dia tak dapatlah markah untuk presentation. Okay, setakat tu saja. Okay, so sekarang kita patah balik dekat tugasan awak. So which mean ni yang paling penting. Okay, macam mana nak buat projek ni? Okay, untuk report dan juga presentation, dia punya content dia lebih kurang lah yang ni. So apa yang ada dalam report tu awak kena terangkan balik lah dekat presentation awak. Okay, kita tengok satu-satu elemen. Okay, yang pertama adalah describe problem breakdown with problem statement. Okay, yang ni awak kena define awak punya problem untuk buat analisis statics tu. Contohnya, saya bagi contoh, kalau awak ambil problem crane ke apa, crane tengah angkat barang ke kan. Okay, so problem dia apa untuk crane ni? Mungkin kita tak tahu kabel, keupayaan kabel crane tu untuk angkat barang berapa. Okay, so tu contoh problemnya lah. Okay, kemungkinan kabel crane tu untuk putus tinggi kalau guna material yang kekuatan dia macam ni. Okay. So tu contoh. Okay. So lepas tu baru explain objektif. Okay, apa objektif projek ni? Objektif projek ni untuk analyze
berapa maximum tension untuk kabel crane ni, contoh. Okay. So satu objektif. Lepas tu buatlah 2-3 objektif untuk compare jenis material kabel yang berlainan ke. Okay, yang ketiga ni literature study. Okay, yang ini awak kena cari mungkin 4 atau 5 jurnal, boleh google je artikel ke jurnal ke yang ada kaitan dengan awak punya study ni. Contoh awak type lah calculation of cable crane tension. Okay, so kalau ada orang pernah buat analisis sebelum ni, so awak boleh tengok macam mana, jadikan reference lah macam mana dia buat analisis tu. Okay. Lepas tu yang keempat, masukkan projectkan chart. Yang kelima, okay, yang ini reproduce 3D model. Okay, dia flow dia untuk yang nombor 5 ni, flow dia macam ni. Awak kena ambil gambar atau ambil kat internet pun boleh. Problem yang awak nak selesaikan tu, kalau contoh macam tadi tu, crane tengah angkat barang kan, kita ambil gambar crane tengah angkat barang. Lepas tu kita buat simplify model dia dalam bentuk 3D drawing. Simplify model ni maksudnya kita tak lukislah detail crane tu macam mana kan, cuma kita ambil part-part yang penting tu kita buat analisis, tapi still dalam 3D. Okay, lepas tu, lepas kita dah buat model tu dalam engineering drawing, lepas tu baru kita lukis free body diagram dia. Daripada model tu kita buat free body diagram dia, kita tunjuk kat mana force dia, kat mana moment dia. Okay, boleh faham Okay, lepas tu yang ketujuh, calculate. Lepas kita define free body diagram kita, lepas tu barulah kita kira dia punya force dan juga moment dia. Okay, so yang ni kena buat calculation. Lepas tu conclusion of the project. Okay. So itu saja elemen yang ada dalam yang perlu ada dalam report awak. So lepas tu kalau awak nak tengok contoh dia ada bagi, saya ada bagi dekat attachment tu untuk satu lagi file. Contoh dia macam ni lah kalau macam nak awak nak buat report tu. So ini dia punya cover page dia. Lepas tu abstract ni boleh lah letak abstract. Lepas tu kena ada table of content. Okay. Lepas tu so itu ini chapter 1, introduction, problem background. So ikut je lah dia punya, lepas tu ada objektif. So ikut je lah flow dalam format tu. Lepas tu chapter 2, literature review. Ini macam yang saya kata tadi, awak kena review artikel-artikel yang berkaitan dengan awak punya analisis. Chapter 3, research methodology. Okay, yang ni masukkan dan chart. Lepas tu methodology awak, okay, ataupun method yang awak guna untuk buat awak punya calculation. So ini bolehlah masukkan teori-teori berkaitan force, moment. Lepas tu apa saja yang berkaitan macam mana awak nak buat awak punya analisis tu, cara-cara awak nak buat analisis tu. Okay, kemudian yang kelima, okay, yang ni chapter 4, introduction, nak intro sikit. Lepas tu 3D model awak. Okay. So ini ide awak nak buat actual. Okay. 3D model ni inilah yang perlu saya cerita tadi. Mula-mula awak masukkan actual image awak ambil gambar ataupun gambar daripada internet. Lepas tu come out dengan 3D model yang simplify punya, gunakan engineering drawing. Boleh pakai AutoCAD ke SolidWorks dan sebagainya. Lepas tu daripada gambar tu, gambar engineering drawing tu, buat dia punya free body diagram, tunjuk kat mana force, moment, arah force dan sebagainya lah. Lepas tu baru buat dia punya calculation lah, calculation of the free body diagram tu, buat analisis dia, buat calculation, sepanjang-panjang calculation tu. Lepas tu buat summary dia tu. Okay. Lepas tu conclusion and recommendation. Okay. Kemudian reference untuk literature review awak boleh tempel dekat sini. Appendix